mengikat pada diri kita, rohani kita. Zat pada rohani kita, Nur Muhammad. Zat pada Nur Muhammad, Nur Ahmad. Zat pada Nur Ahmad, zat wajibah wujud. Kemudian pusing sini balik. Sifat kepada zat wajibah wujud, Nur Ahmad. Sifat kepada Nur Muhammad, Nur Ahmad, Nur Muhammad. Sifat kepada Nur Muhammad, rohani kita. Sifat kepada rohani kita, di jasad kita. Daripada bawah lah. Dia naik ke bawah. Ah, dia zat sifat-zat sifat je. Dia helayan je. Helayan sifat. Tapi helayan sifat gabung jaling susun atur. Yang Ahad. Yang Ahad tu macam ni. Ahad. Ahad tu nama kunhizat. Ahadun Ahad. Nah, nama kunhizat. Sebelum bernama Ahmad. Dah jatuh noktah tu, dah nyata dipanggil takyung awal, barulah Ahmad. Kemudian Ahmad tu zat, zat Allah Ta'ala. Zat yang belum bersifat. Belum bersifat. Tapi dia nak diri dia dikenali. Tu dia bawa, dia heret sifat dia Muhammad tu. Titik dua lah situ. Ayat. Titik satu. Titik dua. Titik dua tu daripada. Titik dua tu tak yang sani, Adam. Oh, ada. Jadi no Ahmad yang titik satu tadi. Ahmad dah titik, titik tapi belum bulat. Dia daripada kosong, la tak yang gaibul gaib. Gaibul ruyuk. Kemudian nak buat bulat tu titik dulu. Kemudian baru kosong. Bukan dalam tu dah sedia ada bulat dengan titik tak? Oh, dia titik dulu. Dia so, nak buat bulat tu, kena titik dulu kan? Baru dia buat boleh buat bulat. Kemudian dalam bulat tu ada barang tu. Walaupun kosong. Maknanya bukan kosong semata-mata, kosong ada barang. Barang. Kosong ada isi. Dari sudut nama ke ataupun diri dia ke? Diri tu lah, diri yang lain. Kan? Sebenarnya cerita daripada atas ke bawah ni, ceritanya cerita Muhammad. Cuma dia nama, masa tu dia bukan nama Muhammad. Dia nama Ahad, Ahmad. Lepas tu barulah datang sifat dia tu. Sifat dia tu Muhammad tu. Jadi nak kenal yang apa, sebelum Muhammad ni, nak kenal Allah pun dengan kenal Muhammad ni lah sifat dia ni. Sebab zat tu tak boleh kenal. Zat tu dia raib. Jadi titik dua Muhammad, titik tiga Adam. Wahdiah. Oh dia. Adah wadah wahdiah. Alam bro. Baru pergi alam bro. Alam besar. Alam aku alam biru. Dia pak matabak bawah tu matabak hamba. Yang tu saya tak kupas sangat. Saya tu pak kupas daripada adah wadah wahdiah. AIU. Allah Muhammad Adam. Saya kupas itu. Jadi barang tu ada pada kita ni. Macam saya bagi carta tu, apa tengok carta. Start dengan kunhizat. Nama Allah tu dia pecah masa Nurullah Nur Muhammad tu. Dia macam sembunyi-sembunyi kan. Nurullah cari Nur Muhammad jumpa, Nur Muhammad cari Nurullah tak jumpa. Dia nak, pasal dia nak pecah nama tu. Body-body sama, dia pecah nama je. Jadi Nurullah tu nama tak sekali dengan body, Nur Muhammad nama sekali dengan body. Doa buku orang tutup ni tutup. Doa buku orang tutup tu lah Ismullah Azim yang Tok Kepala guna tu, yang wali kutub, barang wali kutub. Dia doa dia panjang. Ada 2-3 baris je. Doa tutup pun ada 2-3 baris je. Dia untuk apa? Semua jadi. Sebab tu saya payah sikit nak lepas. Tapi lama-lama saya akan bagi juga. Saya kemah yang bawah dulu. Tu last tu saya bagi. Tak boleh, saya rasa saya turut tanjik. Saya tengok pada saya yang sesuai tu saya. Saya terima itu. Tu saya bagi selawat dulu. Selawat tu saya wash dekat saya hantar wash dekat Telegram.
Kalau nak yang Rumi pun saya bagi, nanti saya bagi. Lupa nak bawa yang Rumi tadi. Lawak tu jumpa Rasulullah lah. Buat dalam 1000 kali sehari. Kalau tak nak beban, lepas waktu solat tu buat 200. 200 dah 5 dah 1000. Ha, macam tu. Kalau nak beli kau cece ke macam mana? Alah, masa buat kereta. Masa duk cangkuk ke. Saya bukan saya ni gunting rambut je. Sekarang saya kerja saya gunting rambut. Masa gunting rambut. Kadang-kadang dia orang saya bagi tu kalau bila-bila. Tak boleh nak bila-bila je. Tak semestinya atas jadah. Okey. Itu saya. Kalau bila-bila masa lah. Bila-bila masa je selawat. Masa no, tonggeng ke apa ke. Dia tak kisah selawat ni. Tak yakin ke, tapi kita yakin lah begitu. Janji lebih eh. Kalau ikut kalau ikut dia 1000 lah. Tapi dengan saya fleksibel. Kalau ikut yang arwah cicit aku balon. Pasal tengah gunting kan kita tak kira. Kalau saya lepas saya rasa. Tak payah. Kalau elok tak payah kira lah. Jadi semampu kita yang boleh. Saya pun tak tekan sangat bilangan tu. Tapi ada cikgu yang penceng tu, dia kata cikgu tak cakap 1000. Yalah, kalau saya hak dah jadi macam paksa. Tu saya kata fleksibel. Setakat yang larat. Larat. Larat boleh je. Tapi kira tu yang tak sepat tu lah. Kira tak ada. Kena pakai picit-picit tu. Dia tak khusus dalam hati je ke atau mulut ke? Kalau ikut mulut lah. Lafaz lah. Lafaz lah. Dia kena hafal dulu, lepas tu dia lancar dan lancar, tak apalah. Tapi tak panjang sangat selawat tu. Saya biasa buat, kalau macam buat zikir ni, saya suka buat sihir. Buat sihir.